little balloon. Tadi ya? Ah, ini kan kemarin orang seru marta itu nanti ya. Wow, adbuto data. Wow. Adbuto ada seru nama kemarin orang indah. Oh, kemarin orang. Kritik. Oh, itu barjer ya. Kumar ya orang serius sih kan. Oh. Oh, baca balu nanti aldo. Oh. Oh. Ah, seru. Oh. Oh. Oh, Kumar ya orang. Ya ke, enak itu. Oh, pada ada servis wa. Oh. Oh, terus dah mar, tuin terus. Oh, angkasa dali balu telur ti deh nuriya. Wow, out balu. Balu karoli koi dan tekan te next bawa servis tu nama ika Kumar atau mar tera. Kumar itu bat. Bat. Oh. Oh, oh, adbuto da. हाँ, ओह, बाल आ चकड़े हो गिदे. आड़ बको, वो. ओ कुमारी. ओह टूस डमा रखी थे नीतीन रो सर्विस नमँ उड़ी गयी रिंदा ओह नीतीन रो बॉल रखी थे एक नीतीन कड़े इंदा नीतीन कड़े इंदा आटा ओह चार रोल पड़ती की ओह हाँ ना विनान तेरे को है Kelisar. अरे वंदे माता ना आकाशा मर कोटन में प्रीतम लगे देना वादा करो वंदे माता ना इसलिए हाँ चप्पल है प्रीतम लगे जय जय कर्नाटका जय जय कर्नाटका मते